Kalau sekitar tahun 80-an dulu, memang banyak bulai layang yang main dekat kawasan rumah aku ni. Tapi 20-30 tahun selepas tu, memang tak ada seekor pun burung yang datang kat sini lah. Ni tiba-tiba ramai balik. Ke dia orang salah anggap rumah aku ni dia ingat sarang burung walet? Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi channel Dari. So untuk siri kali ni aku nak recap balik proses aku pasang dinding hari tu dengan plaster sekali dengan cat undercoat lah. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. I'll be the best above all the rest. Put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chess, what's happening next? He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession. You got their attention. I'll leave an impression and take your redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, heard it easy. Dah, main tu. Sebab dia akan mengeras nanti. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try to change, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts. Never waste time. You got one shot, you got one life. Better pop off. What do you like? Make a dream job. No setting atas ni cabut mainboard yang nombor 2 tu, yang tu pula. Kalau korang perasan daripada tadi kamera ni bila orang buat kerja, actually bukan ada orang yang tolong pegangkan kamera. Yang aku gunakan sekarang ni adalah gimbal daripada Hohem V2 Pro. Dia ada face recognition, dia boleh follow kita. Kalau kat mana kita pergi, dia akan follow. Untuk yang buat vlog seorang-seorang, tak ada orang nak tolong belakang kita, boleh gunakan gadget ni. Okey, inilah dia bilik air aku untuk tingkat atas. Tak tahulah bila aku nak siapkan tu. Dah ramai juga yang tanya. Untuk dinding tingkat atas ni pun actually banyak lagi yang bahagian atas tu yang masih belum tutup. Sebab bila bahagian kecil-kecil macam tu, kita kena potong cement board. Memang leceh lah sikit aku nak buat. So sementara anak-anak cuti sekolah ni, apa kata kita kerahkan orang. Daripada duduk saja main game kan, baik kita suruh dia tolong. Kena bagi dia kering sikit, lepas tu overlap secondary. Sebab kalau dia tengah basah tu, kalau pada overlap dia akan tarik cat lama tu. Okey,
dah siap undercoat untuk bilik depan. Bilik ni nanti akan dijadikan office merangkap studio aku. Nanti tinggal tebuk wire untuk letak downlight dengan kipas ceiling. So kalau ikut planning untuk tema colour, semua bahagian besi aku nak cat warna hitam. Kalau kita nak pakai downlight macam ni, rumah tu mesti kita buat ceiling dulu, ceiling kapur ataupun ceiling 4x4 pun boleh juga lah. Tapi biasanya ceiling kapur baru kita boleh guna downlight macam ni. Sebab dulu punya downlight memang semua kena tebuk lubang, lepas tu dia ada klip kiri kanan tu untuk pasang downlight. Dia akan klip dekat lubang ceiling tu. Macam sekarang dia dah ada yang dia panggil apa, downlight yang jenis tak perlu tebuk. Jadi kalau macam kita punya ceiling atas tu concrete slab ke ataupun besi ke apa ke yang memang kita tak boleh nak tebuk, kita boleh pakai juga downlight macam ni. Sebab dia punya sistem first dia bagi bracket macam ni, bagi satu bracket macam ni. Bracket tu kita just screw je dekat ceiling. Kalau batu lah, kalau besi lah, kita just ikat dia macam tu. Lepas tu dia punya downlight ni nanti bila ni dia terlangkup macam tu, dia akan masuk dia akan masuk macam tu. Kemudian kita screw kiri dengan screw belah kanan. Jadi dia akan terlekat dekat ceiling tadi tanpa kita perlu nak tebuk ceiling atas. Memang dah senang dah. Yang ini pun downlight LED ni kalau dulu sampai 100 lebih, saya ingat lagi sampai RM120 seketul ni. Yang jenis dulu punya LED downlight. Unless kalau downlight yang pakai mentol tu lagilah kan, yang pakai energy saver tu. Lagi pula kalau mentol energy saver, seketul mentol pun dah dekat RM17, RM15 kan. Kalau macam yang ni, kalau yang jenis ni yang jenis tak ada brand lah, yang murah ni. Yang ni saya beli RM9 je. RM9 untuk yang 15 watt. 15 watt ni sebenarnya dah cukup cerah lah. Dia kalau nak lagi cerah yang 20 watt lah. 20 watt biasanya saya pakai untuk lampu putih. Yang untuk lampu kuning saya pakai yang 15 watt je. Sebab kita memang tak nak dia cerah sangat, kita nak macam dia malap-malap sikit kan. Memang dah senang dah sekarang ni. Yang ni RM9 ada, RM6.5 pun ada. Paling mahal pun RM11, RM15 macam tu je. Tengok atas penjual juga. Kalau kat Shopee memang dia jual dia macam ni. Yang jenis pakai screw yang tak perlu kita nak tebuk ceiling. Okey, nampaknya itu sahaja perkongsian kita kali ni. Pada yang dah tertinggal dengan video-video sebelum ni,
Sebenarnya untuk siri projek rumah DIY Guna Besi ni, kita orang dah mula dari awal lagi. Start daripada kita robohkan garaj asal yang lama untuk tapak ni, sampai kita buat dia punya tangki septik, dan kita naikkan struktur besi, kita pasang untuk lantai cement board, dinding, bumbung dan sebagainya. So kalau korang dah terlepas dengan video-video sebelum ni, boleh terus klik pada link playlist siri rumah DIY Guna Besi ni yang aku akan tinggalkan dekat bahagian description. Dan untuk video-video yang akan datang dalam siri ni, kalau korang takut terlepas ataupun tak dapat notification, make sure klik subscribe dan klik butang loceng tu, supaya korang tak akan ketinggalan video-video akan datang. Hingga kita berjumpa lagi. Jadi Assalamualaikum. Terima kasih sekali dari korang-korang yang mana sudi hadir. Terima kasih.